kasih Datuk Mursi. Saya turut terlibat dalam B60 dan P60 Kementerian Pertahanan. Iaitu yang pertama saya ingin ambil butiran B010,000 pentadbiran pertahanan. Saya ingin mendapat penjelasan daripada pihak kerajaan, iaitu satu agensi di bawah Kementerian Pertahanan, iaitu LTAT, Lembaga Tabung Amanah Angkatan Tentera. Difahamkan baru-baru ini LTAT bersama dengan Boston, yang juga LTAT mempunyai pegangan di dalam Boston, akan mengambil alih pengoperasian pengendalian perkhidmatan AES, iaitu yang dulunya dikendalikan oleh syarikat Beta Tegap dan juga ETES Nirem Berhad. Dan saya difahamkan bahawa LTAT bersama dengan Boston mengambil alih ini daripada Irat Property. Irat Property yang sudah pun mengambil alih daripada AES Solution di bawah Kementerian Keuangan, kemudian mengambil alih syarikat Beta Tegap, mengambil alih daripada Beta Tegap dan ETES yang berat. Soalan saya, Datuk Pengerusi, ialah apa perkiraan pengambil alihan penglibatan LTAT dan Boston ini dalam mengambil alih pengendalian pelaburan yang mungkin agak besar dalam EES ini? Apa perkiraan pertimbangan, keuntungan kah, apakah, sejauh mana perkiraan awal ini dibuat untuk unjuran keuntungan, berapa unjuran keuntungan yang dijangka akan diperolehi bagi sudah tentulah bila melibatkan LTAT untuk membantu bagi dividen keuntungan kepada pencarum-pencarum daripada anggota tentera itu sendiri. Jadi saya nak dapatkan penjelasan tersebut. Dan berapakah pengambil alihan yang dibuat oleh LTAT dan Boston ni ke atas Irat Property ni, berapa nilai ringgit Malaysia itu berapa, dan menjadikan berapa pegangan LTAT dan Boston itu di dalam pengendalian ini, dan apa syarikat baru atau sebagainya. Jadi dapatkan penjelasan daripada Yang Berhormat. Kemudian saya ingin menyentuh iaitu berkaitan dengan P00100 dan P00200 pembinaan dan juga kelengkapan. Saya ingin mendapat penjelasan daripada pihak kerajaan terhadap perkara yang berkaitan dengan pembekalan kontrak kerajaan perolehan untuk 257 buah AV8x8 dengan syarikat DevTech yang telah pun diluluskan, diperuntukkan dalam RMK10 dengan harga 7.550 bilion ringgit Malaysia. Dan setakat inilah sejauh mana progres penyerahan pembekalan 257 buah ini yang kalau mengikutnya bermula daripada 2013 sehingga 2018, kenaan berkenaan akan diterima oleh Angkatan Tentera secara berperingkat. Jadi saya nak tahu berapa jumlah yang telah pun diserahkan kepada Angkatan Tentera, dan sejauh mana yang dah diserahkan itu dari segi penggunaannya, kebolehan dan juga teknologi yang ada itu tidak seperti mana yang berlaku sebelum itu. Ada juga kenderaan ataupun yang diperolehi oleh Angkatan Tentera tetapi akhirnya tak dapat digunakan secara yang sempurna lah akibat daripada penguasaan teknologi dan sebagainya, ataupun kekurangan-kekurangan perkara yang berkaitan dengan latihan dan sebagainya. Jadi saya nak dapatkan penjelasan tersebut daripada Yang Berhormat. Akhir sekali ialah yang berkaitan dengan butiran yang sama, Datuk Pengerusi, ialah bagaimana status sekarang ini tentang projek Komplek 7 Brigade Camp Skudai
Johor Bahru yang telah terbengkalai begitu lama. Saya pada hari Sabtu yang lalu melawat kawasan tapak tersebut di Skudai. Memang saya ambil gambar, ada gambar yang ada sekarang ini ialah semaian benih pokok, saya tak tahulah, saya pun tak kenal pokok apa. Pokok-pokok apa yang disemai di situ, dijadi macam-macam soalan, macam ada tapak semaian. Mungkin pokok kapal terbang jet perang ke, wallahualam lah. Ada pokok kapal terbang, memang ada. Kubang Pasu tahulah, memang ada orang panggil pokok kapal terbang. Sekarang macam ni, pokok kapal terbang. Tapi saya agak-agak menyedihkan dan menjadi tempat tinggal hutan. Jadi saya nak dapatkan penjelasan ini kerana kalau mengikut tujuan pembinaan komplek tujuh brigit itu melalui land swap dengan syarikat syarikat Kausar Corporation dan syarikat Corporation dan konsortium, iaitu sebuah konsortium, iaitu syarikat usaha sama antara Kausar Corporation dengan syarikat Koperasi Angkatan Tentera Malaysia. Dia bersama dua syarikat ini. Jadi isu dia yang terbengkalai itu, semua tahu, saya dah bangkit sebelum ini, Datuk Pengerusi, iaitu apabila kegagalan kontraktor ini, Kausar ini, untuk menjalankan pembinaan, tapi dalam masa yang sama dia telah berjaya untuk menggadaikan tanah yang diperolehi melalui land swap ini, iaitu tanah daripada kem-kem lain yang telah pun diperolehi oleh Kausar ini, digadai kepada MBSB. Projek ini hanya bernilai, projek yang diberikan ini sebenarnya bernilai 256, tetapi loan yang dia dapat ialah 465 juta dengan dia telah berjaya mendapat pemilikan tanah daripada kem lain yang telah pun disuapkan kepada dia, kemudian dia gadai di MBSB, iaitu sebuah syarikat kewangan milik KWSP, milik KWSP. Jadi akhirnya dia gagal, dia tak boleh bayar, dia lari. Tapi saya dipahamkan daripada kementerian berjaya ambil balik. Jadi saya nak dapat kepastianlah, ambil balik tanah tersebut. Tapi isu dia ialah pertama sekali, apa akan jadi dengan tapak yang sudah pun tersedia di Skudai, di Skudai. Apa akan jadi? Sepatutnya tapak tersebut bila siap nanti akan dapat memindah dan menempatkan beberapa unit tentera yang dahulunya ditempatkan di kem Terberau, Majidi dan Keluang. Antaranya ialah yang ditempatkan di kem ini sepatutnya ialah Markas Staff Station, Skuadron Semboyan Brigade, Workshop Brigade, Markas Regimen 501 Arskar Watania daripada kem Terberau, serta Markas 7 Brigade dan unit Battalion Infantry daripada kem Keluang. Jadi maknanya mereka ni tak dapat berpindah ke tempat baru yang sepatutnya boleh berpindah ke tempat baru yang lebih sophisticated, yang lebih selesa, yang saya percaya berkemungkinan di tempat baru ini akan disiapkan dengan perumahan, tempat penempatan tentera yang lebih baik. Jadi mereka terpaksa duduk di tempat-tempat lama yang mungkin tidak begitu selesa. Jadi saya nak minta penjelasan daripada Yang Berhormat bagaimana keadaan ini diselesaikan oleh pihak kerajaan, dan apa kesan apabila syarikat ini telah gagal membayar hutang, syarikat Kausar ini, sebab dia pelaksanaan kontrak ini dibuat secara usahasama, secara bersama usahasama antara Kausar Corporation dengan syarikat Koperasi Angkatan Tentera. Apa kesan apabila hutang itu, apakah hutang itu hanya dibuat atas nama Kausar Corporation tanpa membabitkan Koperasi Angkatan Tentera atau bagaimana? Kalau dia membabitkan Koperasi Angkatan Tentera, apa kesan kepada Koperasi Angkatan Tentera apabila hutang itu tidak dapat dibayar? Hutang itu tidak dapat dibayar. Apa tanggungan yang terpaksa ditanggung oleh Koperasi Angkatan Tentera? Jadi ya, ini boleh habiskan ya, Muhammad. Ya. Saya nak gulung. Jadi sebab itu saya mohon penjelasan ini kerana ini sangat
apa nama penting kepada kepada apa nama angkatan tentera yang mengharapkan mereka boleh berpindah ke tempat baru yang lebih selesa. Nampaknya sampai sekarang tak dapat selesai. Jadi sebab itu saya nak minta Rompin selaku pengerusi PAC ini, sebab dulu PAC ada buat apa nama ni, tetapi dia tinggal begitu saja. Jadi saya minta supaya PAC harus tengok balik. Apabila kes-kes ini tertinggal begitu, PAC harus tengok balik apa sebenarnya yang berlaku di dalam apa nama kes isu ini. Jadi saya ya apa dah? Ha? Ada apa? Dia nak ucap. Tak apalah, sabarlah kau tu. Apa Tenggara ni dia tak payah ucap. Jadi saya minta supaya hal ini harus dilihat khususnya oleh PAC. Saya minta PAC kena lihat balik sebab isu ni banyak sebab laporan PAC yang ada kepada saya dan juga laporan audit yang telah pun ditunjukkan bahawa ada permasalahan-permasalahan, malah pemilihan syarikat kawasan itu pun satu perkara yang sangat dipersoalkan. Terima kasih, Datuk Pengerusi. Ya,